Zim, persembahan boleh katakan luar biasa awak malam ni. Awak sendiri melihat prestasi malam ni macam mana? Mungkin orang nampak luar biasa, tapi bagi saya, saya rasa belum cukup. Sebab game-game macam ni memang diorang attack gila-gila lah. So alhamdulillah lah menang game malam ni. Awak mula masuk dalam skuad utama kira hampir pada second round kan. Jadi mudah tak sebenarnya nak catch up, nak dapatkan confident team yang momentum, team yang memang dah jalan ni? Saya dapatkan confident daripada saya main dekat Selangor 2. So dari situ saya dapatkan minit permainan sikit-sikit-sikit. So apabila coach turunkan saya, saya dah dapat minit permainan tu dengan cara-cara yang samalah Selangor 2 dengan Selangor 1. Last ya. Hari ini pemain muda tempatan yang menyelah. So bangga tak jadi sebahagian daripada tim ini? Alhamdulillah. Siapa je yang tak bangga kalau game menang, lepas tu dapat main dengan baik. Tapi saya rasa belum cukup baik. So mungkin next game saya akan lagi baik, insya-Allah. So alhamdulillah.